10 juta penutup mulut dan hidung bakal dibawa masuk ke negara ini secara berperingkat dari China. Menteri Kanan Infrastruktur Datuk Seri Fadilah Yusof menjelaskan perkara berkenaan akan diselaraskan Kementerian Pengangkutan yang bekerjasama dengan syarikat penerbangan. Jelasnya, keperluan peruntukan serta agihan topeng muka akan dikoordinasikan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dengan keutamaan diberikan kepada pasukan barisan hadapan yang terlibat. Terutamanya Kementerian Kesihatan, seluruh negara, polis dan juga askar, immigration dan sebagainya yang jaga sempadan. Yang selebihnya nanti kalau ada akan diserahkan kepada Farma Niaga untuk diagihkan ke pasaran. Beliau terdahulu mempengerusikan mesyuarat menteri-menteri berkenaan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan di Putrajaya. Bercakap dalam sidang media khas, beliau turut memaklumkan satu jawatan kuasa akan dibentuk melibatkan Kementerian Kewangan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna serta Kementerian Pengangkutan bagi menetapkan harga bagi lebihan topeng muka yang akan diagihkan kepada pasaran.